Chapter 2. Oi, kecil kan? Chapter 2 is coming. Sekarang kita akan main game Rainbow Friends Chapter 2. Chapter 2 candy farm. Okay? Kita akan dapat ke candy. Kita kurang sini. Gantung maju. Mana lagi satu? Ke sana lawan. Oh, ketikan. Saya di ni. Kenapa? Remove dia warna kuning. Warna biru ke? Biru dah mati kot. Yang kau ingat itu kan? Biru dah mati kot. Tapi kita tak buat cerita. Sama kau buat cerita. Kita tak buat cerita satu. Masih. Yang cerita satu kan si bunyi mati kot. Kau tak? Kau tak buat video. Oi. Cerita satu dia mati. Dia mati. Lu kena tahu. Tak ada pun. Mana benda kecil? Kita rakam sikit. Yellow guys. Blue tak ada muncul lah yellow. Ke kawan-kawan blue? Ha? Kamu blue lah yellow. Kenapa duduk kamu tak ada mata yellow? Dua-dua mata tu X je. Yellow? Hello? Betul lah yellow kamu dah mati. Mata dia dulu dah X. X. Apa ni? Tidak. Tersangkut. Oh tak. Tersangkut. Ay, tidak tersangkut. Gelap. Kita mati. Tak ada dengan ni. Kita keluar. Edward. Jadi Edward ni dia dah XX ya. Sebab dia dah pangkal. Mungkin di sini dia ada yang dah ceroboh. Ada Rainbow Friends dah termasuk. Jadi Edward ni dah seram. Kamu tak nak pergi hari ni. Kecil betul tempat dia ni.